Hai kawan-kawan, assalamualaikum. Cik Mah di sini. Cik Mah nak pergi beli beras pula hari ni di teman. Anak jatuh, Tina tinggal jaga tu abah dia. Abah. Ini cik abah Cik Mah. Mana anak Cik Mah? Anak Cik Mah mana? Anak Tina Cik Mah eh? Mari, ice cream. Cik Mah buat ice cream ni lho. Anak Tina lah nak makan ice cream. Nak makan ice cream kata. Cik Mah pun buat ice cream ni lho. Baru gori. Semalam baru buat. Kau boleh makan pagi ni. Okay, kita tunjuk Pak Cik Mah beli beras. Ni jalan kau Cik Mah beli skala ni. Lagi teman. Kampung Parit. Tapi hawa kat ni. Tapi light. Dah. Mana ada? Nak kata dia. Let's go. Ambil tisu. Ambil tisu. Mama ambil tisu. Ambil tisu. Sejuk. Sejuk guys. Sejuk. Makan sekeliling sejuk. Paling Cik Mah tak turun. Habis Cik Mah korek tu. Beli beras lah tu kan. Mari beli tu. Sayur-sayur mari. Cik Mah tunggu lah kereta lah. Oh sejuknya. Tanya adik. Cik Mah nak masak nasi kemarin. Tengok-tengok beras. Ada sikit lagi. Sementara apa ni. Dia tak beri lah. Jadi kering dalam bekas-bekas tu. Ada sikit kita kena pergi beli lah ni dulu. Kita kena ada tinggal sikit juga beras dalam bekas dia. Walaupun sejemput. Sebab mok Cik Mah dulu dia tak bidik habislah beras. Tak dia tambah gini-gini. Gitu. Sejuk. Saya rasa empang je. Ya, ayat tangan yang sejuk. Yang mahas kering. Look, kita ada begini. Beleh-beleh. Kecuk. Okey, kecuk yang beleh-beleh. Aduh, budak kak deh. Dia lah nak sudah makan nasi yang ni nak aiskrim, nak aiskrim. Cik Emma apa? Ambil terak ke Cik Emma katik. Dan ni nak sapa dah di teman. Ni tak ambil lah. Asyik lah teman. Mama tunggu aku dulu. Mama buat video ni. Tunjuk di jalan di teman ni. Hari Minggu. Habis Cik Mah mari dah. Cik Mah sudah dah beli beras. Beli jagung. Nak bobek pun jam. Tengoklah aja. Cik Mah mari. Dalam pukul 9 tadi lah Cik Mah mari. Ada belakang sini Agro Bank. Senang. Dia mau nak mari cacah piti pergi beli teman. Ma on the way nak pergi rumah kakak Cik Mah petang. Hours later. Cik Mah, on the way nak balik rumah dah ni. Cik
Cik Mah tak ambil lah gambar. Takut Cik Mah. Dia nak privacy. Privacy. Apalah. Kita tunjuk. Kita pergi Moria sudah lah. Okay, nak balik dah. Lagi atas jagung dia. Beli, Cik Mah beli banyak dah ni jagung. Bagi dengan dia separuh, Cik Mah separuh. Boleh buat bubur-bubur. Tak ada. Kemana kita ni sayang? Balik. Habis Cik Mah tak cekat dah. Nak balik dah. Balik dah ke rumah dia. Ke jalan besar. Kampung Kuban Itik. Anak Cik Mah letih dah. Dia nepuh juga mulut dia. Kok pipi juga. Sial pula. Kalau kita tak apalah orang tua. Dia huduk. Nak makan pun payuk. Oh, takut Cik Mah suruh beli air baduk. Sejuk tubuh. Pergi beli air baduk ni panik. Air cak badak. Anak Cik Mah nombor dua tu pun nepuh juga mulut. Allah. Lano nepuh belakang. Panas dulu ni. Musim panas. Rumah-rumah orang comel. Lalu rumah orang comel. Bunyi kabar. Sekolah nak buka dah. Budak je satu. Malah nak cek majah satu. Buka satu daripada tiga. Ni ke mana lah. Bimbel juga weh ibu bapak ni. Main ramah-ramah. Kita tak tahu. Apalah minta-minta. Ada kapa-kapa. Malah dia juga ke? Di atas dia sekolah. Hidup rumah. Hidup rumah dah. Harap-harap lah. Doa-doa lah semua ibu dan bapa. Ibu dan bapa. Baca Emang berhenti. Kedah rucik sebentar nak pergi beli air. Cak baduk. Ada rumah. Emak apa ada rumah? Ada rumah. Okey, assalamualaikum. Bye bye.